So kita tengok lantai kita, apa yang tertinggal. Okey, masih ada tapi boleh tahan lah. So basically semuanya okey, kecuali ada part yang tak habis. Tapi model ni dia tak boleh nak ulang 2 kali. So bila dia dah habis sekali round, dia takkan repeat. So yang terkumpul yang dia tadi sekejap je. Sebab dia jenis laser, so dia takkan langgar-langgar je, tak kena miss spot ke. So ni semua dia lalu. Okey, itu je.